Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, kita akan lihat kepada tajuk uh, gerakan pada garis lurus atau motion along straight line. Okey, yang pertama uh, sebelum kita masuk benda ni, kita akan uh, lihat dahulu asas yes, asas. Jadi uh, sebelum ada bermula, pastikan Uh, anda buat sekali ya eh. mungkin anda boleh pause buat ya yeah. pausekan video uh, buat and then kamu ah uh, playkan balik supaya dia uh, tidak sekadar kamu dengar sahaja okey apa yang perlu kamu sediakan sediakan buku buku uh, buku panjang tu yang, saya, yang kita buat latihan buka juga uh, modul kamu mungkin bermula daripada muka surat 169 ataupun kita akan mula 171 tapi kita tidak tengok modul tersebut uh, uh, page by page tapi kita akan a uh, ambil beberapa yang pentinglah okey sebelum kita mulakan yang ini kita nak faham tentang satu benda contohnya saya buat macam ni uh, apa benda ni agak-agak kalau sini saya letak g Ok kalau sini saya letak 3. Saya nak minta pada kamu cuba isikan nombor-nombor yang lain. Boleh tak kamu rasa kamu isi? Okey, kamu boleh pause, kamu fikirkan apakah yang kamu nak isi pada kotak-kotak no yang lain tu apa nombor. Okey. So apa yang kita akan isi? 3 bawah dia 2. Lepas tu sini sah 2. Atas 3 ialah 4, atas 4 ialah 5. Ini apa maksud dia? Ini ialah lift kamu tekan lift Ok Benda yang Kita gunakan logik akal sahaja Ok boleh Sekali lagi saya ulang Kalau tak faham ya ha, Kita ambil balik Idea asas ini ya. Katalah ni ada butang-butang lift Katalah saya letak di sini Tiga Di bawah ni mesti dua Di atas ni mesti empat Atas lagi mesti lima Sini mesti satu Ini mesti ground Floor Okey. So kita fokuskan lagi. Kalau sini 2, atasnya 3, bawahnya sah. Tu. Okey. Kita akan fokus pada ini saja. Ah uh, maksudnya naik ke atas bertambah 1 nombor. Turun ke bawah berkurang 1 nombor. Jadi kita lihat maksud yang ini. Uh, saya nak cerita pasal yang ini. Ya, yeah, uh, cerita ni Ok, dia kata apa kat situ? Saya malah nak setting dia punya ni Kamera uh, ni Jadi, kalau turun ke bawah Kalau turun ke bawah, senang ya yeah? Kalau turun ke bawah, senang sikit iaitu Kuasa asal turun ke depan Kuasa baru tambah, turun, tolak satu Turun maksudnya tolak Turun turun ke bawah maksudnya Kuasa tolak satu Tapi bila naik Kuasa ...akan bertambah satu. Naik satu. Sebab naik atas, naik. Jadi, apa yang naik? Kuasa naik satu. Ataupun kuasa tambah satu. Dan bahagi kuasa yang baru. Apa benda ni? Macam pernah dengar je benda ni. Ya, tapi saya tak nak cakap apa benda. Kamu... Uh, sebab tajuk ini akan melibatkan dua tajuk lain. Yang sangat penting. Tapi saya tak nak sebutkan apa istilahnya. Kalau kamu masih tak faham apa maksud saya... ...PM saya terus. Okay? Uh, okay. Saya ambil contoh. Pertama kita buat SVA. Saya ambil yang mudah. Katalah dekat sini saya bermula dengan T kuasa 3. T kuasa 3. Sekarang saya nak isi tempat kosong ni. Saya nak isi tempat kosong ni dengan apa-apa uh, jawapan. Turun ke bawah maksudnya kuasa kurang 1. T kuasa kurang 1 jadi 2 kuasa asal turun ke depan okey turun lagi ke bawah kuasa asal turun ke depan kuasa asal turun ke depan maksudnya 2 darab 3 jadi 6 e, t tulis balik 2 akan berkurang jadi 1 1 tak payah tulis jadi kamu akan tulis macam tu okey dah faham tak faham lagi okey kita ulang nombor lain pula 4T kuasa 3. Okey. Kuasa sekarang kita cerita pasal turun. Apa yang turun? Kuasa akan turun 1 ataupun tolak 1. 4 kuasa asal darab ke depan. Turun ke depan. 4 darab 4 darab 3 12 T tulis balik 3 tolak 1 2 Okey boleh Turun lagi ke bawah ke sini Kuasa asal turun ke depan. 12 darab 2. 24. T. Kuasa kurang 1. 2 tolak 1, 1. Okey, boleh? Boleh. Macam pernah nampak kan? Tapi saya tak nak cerita apa yang kamu pernah nampak. Okey. Apa lagi? Kita buat lagi. 3 T kuasa 3. 3 darab 3. 9. T. 3 tolak 1. 2. Okey. 9 darab 2, 18. T kuasa 1. Jadi turun ke bawah. Okey. Simple. Kita tengok yang macam ni pula. S, V, A. Saya bermula dekat sini. 3, T kuasa 2. 3T kuasa 2. Saya ambil yang mudah-mudah je. Yang mudah saya kata turun ke bawah Mudah Okey Bila turun ke bawah Sama juga macam tadi 3 darab 2 6 T kuasa 1 Okey sekarang saya nak naik ke atas Bila naik ke atas apa yang naik? Kuasa yang naik Naik berapa? Naik 1 Dan kena bahagi kuasa yang baru Dia ada sikit lain Bahagi kuasa yang baru Bukan bahagi kuasa yang lama ya. Yang ini kuasa lama turun ke depan. Ataupun kuasa lama darab ke depan. Bila naik, kuasa tambah 1 bahagi kuasa yang baru. Jadi, 3T, saya tulis balik. 2 campur 1, 3 bahagi 3. Okey, bahagi 3. Dan kena, bila naik, mesti ada tambah C. Ha, dia naik dia naik berat badan apa yang dia ber naik naik berat badan naik lemak ha, macam itulah ya yeah? ha, macam itulah cerita dia jadi jangan lupa macam biasa max mesti ringkaskan 3 bagi 3 1 jadi t kuasa 3 tambah c dan c kalau ada kamu kena gantikan dengan nilai sama ada kosong ataupun apa-apa nilai yang berkaitan dengan soalan dia bukan akan sentiasa jadi c sama ada C ni akan jadi kosong ataupun suatu nilai yang ada dalam maklumat dalam soalan. Okey, kita ambil lagi soalan. Uh, saya kata sini T kuasa 2. T kuasa 2 turun ke bawah. 2 turun ke depan. 2 turun ke depan. 2 darab 1, 2. T kuasa 1. Okey, jadi 2 T. Tak ada tambah C ya. Turun ke bawah tak ada tambah C. Yang atas dia ada tambah C sebab dia tambah lemak. Jadi, uh, bila naik ke atas T, 2 campur 1 3 bahagi 3 tambah c. Boleh? Okey. Sekarang saya ambil contoh soalan. Okey. Saya buka pada muka a uh, tak nampak. Okey, muka surat a uh, modul kami, ya 171. Cuba tengok soalan a uh, soalan 1. Ya, soalan satu, soalan satu. Ya, kamu boleh tengok dekat situ modul. Dia bagi. Jadi apa yang perlu kamu buat? Tulis S V A. Kamu baca dalam soalan. Suatu zarah bergerak sepanjang garis lurus melalui titik O. Sesarannya S meter dari titik O diberi oleh Tuliskan dia punya fungsi 2 T kuasa 2 Tolak 4 Okay, sekarang kita turun. Senang. Tak payah tengok soalan dah. Kita just follow yang ini saja. Jadi, kalau turun ke bawah, tak ada tambah C. Jadi, kita boleh settle terus. Jadi, 2 darab 2, 4 T. Tolak. 4 T, bila kita turun, dia jadi 4. Kenapa? Ha. Macam tu je. Kalau 4 T, T ni tak ada kuasa. Masa, maksud, maksudnya, kita bila kita turun, kita buang T. Tinggal lah 4. Turun lagi. 4 kuasa 1. 4 darab 1. 4 T. Habislah. Macam lah. Kalau 4 T turun ke bawah. T tu buang. Tinggal 4. Okey. Bila negatif 4 turun ke bawah habis. Bila dia tak ada T turun ke bawah habis. Jadi tinggal 4. Okey. Ini jawapan dia. Okey. Boleh. Okey. Kita nak belajar yang ni je dulu. Kita tak nak jawab soalan dulu. Okey. Kenapa? Dia ada kaitan dengan tajuk yang kamu dah belajar sebelum ni. Kamu cari apa tajuk dia. Saya tak nak cakap apa tajuk dia. Maksudnya kita sambil menjelam minum air. Cuma apa tajuknya kamu kena tengok balik. Okey, cuba tengok. oh, saya salah soalan je. Saya ambil contoh sebenarnya. Sorry, tadi saya ambil contoh. contoh dua. Okey, saya baru nak pergi pada soalan satu. Okey, kita tuliskan dia punya fungsi dia. Dia tulis 3T tolak 1 per 4 T kuasa 2 saya tulis macam ni T kuasa 2 per 4 macam ni Lebih senang Ok 1 per 4 T kuasa 2 saya tukar jadi bentuk macam ni Supaya tidak pening kepala dengan nombor 1 tu Ok so sekarang turun ke bawah 3 T turun ke bawah jadi 3 Jangan pening-pening kepala Ok jangan pening-pening kepala Tolak 2 turun ke depan T kuasa kurang 1 Kuasa yang kurang 1 Bahagi 4 Jadi kalau kita ringkaskan Uh, kalau kita ringkaskan Saya ringkaskan kat sini 2 bagi 4 tinggal 1 per 2 Macam tu Kita ringkaskan Ok And then kalau A Turun ke bawah Kalau nombor Habis jadi kosong Ok Negatif T Per 2 turun bawah Negatif ada Masih ada T ni buang Jadikan 1 per 2 Macam tu saja Ok Senang Ok senang jadi jangan pening-pening kepala. Yang paling basic ni kena faham dahulu. Kalau kamu faham yang basic, mesti kamu akan mudah. Okey, tengok nombor 2. S V A mulakan dengan ni selalu. T kuasa 2 tolak 3T. Okey, turun ke bawah 2T tolak 3. Turun ke bawah lagi 2. Okey. Kamu kena semahir ini. Kamu kena semai ini baru boleh jadi mudah. Okey, kita ambil lagi soalan. Soalan, okey kita cukup. Okey cukup ya. Okey sekarang saya nak kamu bergerak ke muka surat satu tujuh lima. Kita nak tengok pula macam mana kalau naik ke atas. Naik ke atas tadi kita turun ke bawah kan. Okey, kamu tengok nombor. Uh, contoh uh, contoh satu contoh satu halaju uh, muka surat 174 ya eh. dia kata diberi uh, satu halaju zarah bergerak sepanjang garis lurus bla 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 bla, bla halajunya jadi kamu terus mulakan dengan s v a semua soalan akan bermula dengan s v a Okey, sebelum tu, saya rasa saya tak cerita apa benda SVA. S Mean Displacement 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 Dalam fizik Kamu belajar Sesaran Tetapi dalam Admet kita lebih Mengatakan bahawa Kita lebih gunakan Istilah jarak Okey Sesaran Ataupun jarak lah Ya yeah? uh, V adalah Velocity Velocity means Halaju Dan A means Pecutan Okey SVA displacement sesaran V halaju A pecutan acceleration ok so sekarang kita tengok contoh satu bla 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 and then V sama dengan ok jadi kita nak tulis start kat mana mestilah kita start kat sini ok sekarang yang mudah kita turun ke bawah turun ke bawah, 2 turun ke depan, T tolak 7. Settle masalah. Yang pertama, naik ke atas. Naik ke atas, T kuasa tambah 1, 3 bahagi kuasa yang baru. Boleh? Tolak 7, T 1 campur 1, 2 per 2. Tak boleh ringkas juga. Nombor, kalau kita naik ke atas, dia akan dapat T. Nombor dapat T. Dan, jangan lupa tambah C. Cuma, bila untuk S... Untuk S... Okey? Untuk S... C-nya akan... Biasanya, bukan mesti... Biasanya akan sama dengan kosong. Jadi, C-nya kita padam. Okey? Biasanya, bukan mesti. Masa bila jadi kosong, kalau dia tidak beri apa-apa nilai pada soalan. Sebab kat soalan tidak akan cakap S tu berapa. Okey. Kita lihat pada soalan yang lain. Kita tengok muka surat 75. Soalan 3. Nah, contoh 3. Contoh 3. Okey. Dia beri S, V, A. Jadi siapa yang ada? V. 10 tolak 18t tolak 4t kuasa 2 okey saya suka kalau kamu cuba susun kembali bentuk macam ni kan ini bentuk kuadratik kita susun kembali saya tak nak tulis macam ni saya susun kembali tolak 4t kuasa 2 bawa negatif tolak 18t tambah 10 cuma kena berhati-hatilah jangan sampai salah tanda Okey, sekarang kita turun dahulu lebih senang. Negatif 4 darab 2, 8T. Tolak, turun ke bawah. Kalau 18, tinggal negatif 18T akan jadi negatif 18. Dah settle. Naik ke atas. Negatif 4T, 2 campur 1, 3 per 3. Dah tak boleh ringkas. Tolak. 18T, kuasa 2 per 2. 18 bagi 2 tinggal 9. Saya ringkaskan terus kat sini. Tambah 10 T. Kalau 10 naik ke atas akan dapat T. Tambah C. Ada C tak kat situ? Ada tak cerita pasal C? Tak ada. Jadi C nya adalah kosong. Okay, untuk soalan ni C nya adalah kosong. Okey, kita padam. Kita tengok Uh, soalan lagi. Kita tengok soalan nombor 5 muka surat 177. Okay. Uh, S V A Ok, kita start di mana? V juga T kuasa 2 Tolak 4 T tolak 5 Ok Turun ke bawah 2 T tolak 4 Simple Naik ke atas T kuasa 3 per 3 Tolak 4 T kuasa 2 per 2 4 bahagi 2 Tinggallah 2 Tolak 5 T Tambah C. Okey, C. Ada tak nilai C dekat situ? Bila kita tengok-tengok, nilai C pun tidak ada. Jadi, nilai C ialah kosong. Jadi, tidak perlu tulis C. Tapi, sekali lagi saya ingatkan C tidak semestinya kosong. Tetapi, selalunya kalau naik ke atas C-nya ialah kosong. Ah, sorry, kalau S, selalunya C-nya ialah kosong. Untuk S, C selalunya ialah kosong. Selalunya, bukan mesti. Masa bila ada C bukan kosong? Okey, cuba lihat soalan nombor empat. Ha, soalan nombor empat, C tidak kosong. Okey, S, V, A. Satu sarah bergerak dengan A. Jadi, kamu akan dapati, dia tulis V sama dengan, dia tulis macam ni. 2T tolak 3. Dia ada buat kurungan pula. Tak kan? ada, kurungan. Sebenarnya kurungan tu tak ada apa-apa pun. Padam je lah. Kurungan tu tak ada apa-apa. Hanya mengganggu hidup anda. Jadi turun ke bawah dahulu senang. Dua. Percetanya dua terus. Naik ke atas. Dua T kuasa dua per dua. Betul? Jadi dua dengan bahagi dua habis. Tolak tiga T. Tolak, tolak. Tiga tulis balik. Dan tiga ni dapat T. Naik ke atas. Kalau nombor dapat T tambah C jangan lupa. Dan untuk soalan ini C bukan kosong. Kenapa C bukan kosong? Kamu cuba baca pada ayat. Satu zarah bergerak sepanjang garis lurus dan melalui titik tetap O dengan halajunya. V sama dengan 2T tolak 3. Di mana T ialah masa dalam saat selepas melalui titik O. Diberi zarah adalah 2 meter ke kanan. 2 meter ke kanan apabila T sama dengan kosong. Maksudnya, apabila T sama dengan kosong, apabila T itu ialah masa, times. Ya, kamu belajar dalam fizik pun sama, T means times. Bila T kosong, zarah 2 meter ke kanan. So, untuk soalan ini, 2 meter ke kanan, kita anggapkan kanan itu positif. So, tambah 2. Okay, tak perlu buat pengiraan apa-apa kita buat shortcut saja bila dia kata 2 meter ke kanan ke kanan sangat penting ya ke kanan positif ke kiri negatif ya ingat tu uh, kalau positif kanan negatif kiri okey jadi ini saja yang uh, sorry padam c tu tambah tadi tambah c kan tambah c c ialah 2 macam tu tambah 2 okey baru betul okey jadi ini satu-satunya c ada nilai untuk s okey ada satu lagi Ok, satu lagi yang last Macam mana kalau dia start daripada bawah sekali? Dia start daripada A Saya nak kamu tengok muka surat Muka surat uh, 180 Soalan 1 Ya, yeah, 180, soalan 1 S V A Ok, saya terus buat macam tu Dia start daripada mana? Dia start daripada sini 15 T Tolak 8 dia start daripada bawah Jadi kamu kena naik ke atas lah Naik ke atas Jadi bila naik ke atas ni Kena hati-hati sikit Sebab dia ada tambah C tu Ya yeah. Dan dia dia ada pengiraan Yang ada bahagi dengan kuasa yang baru Ok jadi macam mana kita nak buat Kita start Naik step by step Ya, yeah. macam kita naik lift, naik satu tangga, satu tangga. Kita tak terus pada S terus. Okey, V ke atas. 15, tulis balik, T kuasa 2 per 2. Boleh? Tolak 8, D boleh tambah C. Okey. Kamu tak boleh terus pergi pada S sebelum settlekan C ni. C ni boleh ada dua dua kemungkinan, C ni nombor ataupun kosong. Jadi bila kamu baca pada soalan, bila kamu baca pada soalan, dia tidak cakap apa-apa halaju. Okey, ada sorry, ada. Kalau kita baca balik pada soalan, sorry, baca baca balik pada soalan satu zarah bergerak sepanjang garis lurus dari titik tetap P dengan halajunya 2 meter per saat. Halajunya 2 meter per saat. Gariskan perkataan 2 meter per saat itu. Itu ialah tambah 2. Sebab tadi kita kata halaju ialah V. Halaju ialah V. Jadi kamu kena buka modul ya. Kalau kamu tak buka modul, saya nak tunjuk ni susah. Saya boleh tunjuk kat depan saya ni. Tapi susah saya nak tunjuk-tunjuk macam -tunjuk ni. Saya nak kena zoom dan sebagainya. Okey. Settle. Sekarang saya nak pergi naik ke atas. Okey. Sebelum naik ke atas, kita ringkaskan dahulu. Kalau boleh ringkas. Kita dah ringkas. So, sekarang naik ke atas lagi. 15 T kuasa 3 bahagi 3 darab 2. Bahagilah bawah. Okay so 3 darab 2 6 Tolak 8T kuasa 2 per 2 8 bahagi 2 4 Tambah 2 T tambah C Ok Ada tak dia cakap uh, Jarak dia berapa? Ada jarak yang satu nilai? Tidak ada kan? Bila tidak ada C terus jadi kosong Ha, jadi ya ini kamu kena perhatikan betul-betul. Okey, itu jawapan dia. Okey. Kita tengok soalan yang uh, lain. Okey, kita tengok soalan nombor 2. Ha kita tengok soalan nombor 2. Dia kata Okey, kita keluarkan apa yang ada, kita ada A. A adalah 2t 3. Okey, kita naik ke atas. 2T kuasa 2 per 2 Sekarang dah mahir Saya terus je 2 bagi 2 Habis Tolak 3 dapat T Tambah C Wait Adakah C ini suatu nilai? Kita baca Bila kita baca Diberi halaju awalnya ialah Negatif 4 meter per saat Jadi maksudnya Halaju Tolak 4 Terus Sebab ada negatif kat situ Ataupun kalau dia bergerak daripada kiri Pun letak negatif Okey. Naik ke atas lagi T kuasa 3 per 3 Tolak 3 T kuasa 2 per 2 Tolak 4 T Tambah C Adakah Apakah nilai pada C Adakah satu nilai ataupun sifar Jawapannya Sifar sebab tidak ada maklumat tentang Jarak tidak ada nilai pada soalan. Okey, boleh? Boleh. Okey, saya bagi yang itu maka kamu kena kuasai dahulu uh, benda ini sebelum kita pergi pada the next lesson jadi dia akan jadi lebih mudah.